Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi. Wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa huwal muhtad. Wa may yudlil falan tajid lahu waliyan mursyidan wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi wa tamassaka bi sunnatihi wa jahada fi sabilillah ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Shadaqallahul azim. Wa qala nabiyuna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala habibuna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi washabbihi, man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa la taqfu ma laysa laka bihi 'ilm. Shadaqallahul azim. Tuan-tuan sidang Jumaat yang mulia sekalian rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd. Alhamdulillah pada tengah hari Jumaat ini 5 Jamadul Awal 1443 Hijriah bersamaan 10 Disember 2021 Masih, kita panjatkan setinggi puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita telah pun sampai ke waktu tengah hari di mana seperti mana yang kita sedia maklum bahawa kita kaum muslimin ya diwajibkan untuk menunaikan solat fardu Jumaat, sembahyang fardu Jumaat di masjid-masjid, di surau-surau diri Jumaat, dan juga di surau-surau yang diberi keizinan untuk mengadakan solat Jumaat. Termasuklah surau kita, surau Al-Falah IPK Perak. Jadi marilah bersama-sama tuan-tuan kaum muslimin warga IPK Perak menghadirkan diri ke surau Al-Falah ini dengan seberapa segera untuk saat kita sama-sama mendengar khutbah yang akan disampaikan dan seterusnya menunaikan solat fardu Jumaat sebagai satu kewajipan yang diwajibkan kepada kita yang disebut di dalam Al-Quranul Karim. Dalam surah Al-Jumu'ah Allah SWT berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman, ya alladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah, apabila diseru, sekalian kamu disuruh
untuk mengerjakan solat pada hari Jumaat, maka fas'au ila zikrillah, maka bersegeralah mengingati Allah SWT, yakni mengerjakan solat itu, menunaikan solat Jumaat itu, wa dharul bai', dan tinggalkanlah urusan berjual beli, juga urusan-urusan dunia yang yang dikerjakan ketika itu. Jadi bukan kata jual beli saja ditinggalkan. Orang yang tak jual beli tak apa, tak payah bersegera ke rumah Allah SWT. Maksud al-bai' itu ialah urusan dunia. Sebahagian daripada urusan dunia ialah urusan berjual beli. Kan? Macam kita pergi makan di Datu Sago, kan? Itu jual belilah. Kita beli makanan, pekedai menjual, peniaga menjual makanan. Peniaga kedai makan menjual makanan, kita membeli makanan. Jadi jual beli ada situ. Jadi apabila masuknya waktu solat Jumaat, maka segeralah kita memenuhi ruang-ruang yang ada dalam rumah Allah ini, dan tinggalkanlah urusan dunia yang ada. Kan urusan dunia itu boleh ditinggalkan untuk waktu itu saja. Apabila selesai, fa idza qudiyatus solat fantashiru fil ard waqtahu min fadlillah. Apabila selesai solat, maka bolehlah tuan-tuan bertebaran di atas muka bumi mencari rezeki yang dikurniakan Allah SWT. Kenapa? Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itulah yang baik untuk kamu sekiranya kamu mengetahui. Kan? Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian rahimakumullah, antara urusan dunia yang kita elok tinggalkan apabila masuknya waktu Jumaat ialah berkenaan dengan media sosial. Sebab itulah kadang-kadang kita lihat ada khatib yang memasukkan dalam teks khutbah teguran kepada sidang Jumaat yang masih melihat kepada handphone masing-masing tatkala tuan khatib sedang berkhutbah, kerana perbuatan itu sebenarnya juga boleh menghapuskan pahala Jumaat. Walaupun dalam hadis Nabi hanya sebut idza qala wal imamu yakhutub yaumal jum'ati ansit. Apabila seseorang berkata tatkala imam sedang berkhutbah, walaupun dengan perkataan diam sekalipun, faqad laghaw, maka luputlah pahala Jumaat ni. Wa man lagha fala jum'atalah. Siapa yang lagha, yang luput pahala Jumaatnya, sia-sia pahala Jumaatnya, maka tiadalah Jumaat untuknya. Apa makna tiada Jumaat untuknya? Maksudnya sembahyang Jumaat itu sah sembahyang Jumaat tu, tapi pahala tak ada. Sebab tu Nabi kata fala jum'atalah, tidak ada Jumaat untuknya. Ni dulu-dulu Tok Bilal hafal hadis ni. Dulu-dulu Tok Bilal hafal. Pasal apa? Sebab lepas tu Bilal akan selawat, baca ayat selawat Nabi. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bilal dulu buat. Dan saya memang menyokong kalau nak diamalkan semula, dibuat semula. Saya sokong 1000%. Bukan 100% Pak ya, 1000% saya sokong. Sebab apa? Sebab itu peringatan kepada sidang Jumaat supaya meninggalkan urusan apa-apa yang berkenaan dengan dunia. Tinggalkanlah waktu imam sedang khatib sedang berkhutbah di atas mimbar. Termasuklah handphone yang ada pada kita, yang ada di dalamnya media sosial, adanya Facebook, adanya WhatsApp, adanya Twitter, adanya Instagram, adanya YouTube, adanya TikTok. Sekarang ni yang terbaru TikTok TikTok macam aja TikTok. Ni orang tua-tua kita ni tak reti pakai.
Budak-budak, anak-anak kita memang pandai, tak payah ajar pun dia tahu macam mana nak guna TikTok. Bukan salah kita menggunakan perkhidmatan media sosial, tak salah. Benda itu teknologi. Benda yang tak ada zaman kita mula-mula dulu, yang ada sekarang ni sebagai teknologi semasa, kita boleh guna. Bukan kata kita menolak, tetap kita tak menolak. Saya pun ada Facebook, saya pun ada Instagram, saya pun ada YouTube, saya pun ada WhatsApp, saya pun ada Telegram. Tapi kita gunakan media sosial ni untuk benda-benda yang bermanfaat. Contohnya kita menyebarkan kuliah agama, ceramah agama, kita menyampaikan nasihat, menulis dalam status kita tulis nasihat, kan? Berbuat baiklah sesama manusia, niscaya Allah Ta'ala akan memberi ganjaran yang terbaik. Itu tak apa, walaupun bukan hadis pun, tapi kata-kata mutiara tu, bila orang lain baca, orang lain akan dapat manfaat. Apatah lagi kalau kita berkongsi dalam media sosial ni ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi, kata-kata ulama, kata-kata hikmah ulama. Tapi yang kita lihat media sosial ni kadang-kadang apabila digunakan bukan pada perkara yang memberi manfaat kepada sesama manusia, dia jadi bahaya. Sebab apa? Sebab dalam surah Yasin kita baca, kan, tiap malam Jumaat kita baca surah Yasin. Tiap malam Jumaat ya. Kalau kami di Padang Tembak memang tiap malam baca Yasin lah, malam Jumaat. Apa yang ada dalam surah Yasin? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari ini tu al-yawm tu hari ini tu apa? Hari manusia dikumpulkan di padang mahsyar. Ya, nakhtimu ala afwahihim. Kami kunci mulut mereka. Maksudnya di padang mahsyar nanti kita tak boleh, itu dia cerita. Kita tidak boleh menggunakan lagi lidah kita untuk menipu. Nak tipu, nak cerita Allah Ta'ala, nak kelentong Allah Ta'ala, tak boleh dah. Sebab mulut kita terkunci, lidah kita terkunci, lisan kita terkunci. Yang berkata-kata, wa tukallimuna aydihim, yang berkata-kata ialah tangan kita. Wa tashhadu arjuluhum, dan kaki menjadi saksi bagi bima kanu yaksibun, menjadi saksi terhadap apa-apa yang kita kerjakan di dunia dulu. Ini jadi problem. Bila kita media sosial kita tulis merapu, tangan kita yang tulis merapu nanti akan berkata-kata kepada Allah SWT di padang mahsyar nanti. Ni saya ni lah, tuan saya suruh tulis benda mengarut, benda bohong, benda fitnah dalam media sosial. Bahaya tuan-tuan. Sebab itu kita lebih, kalau katalah kita ni contoh kita ada media sosial, contoh datang satu benda, lebih baik kita baca dulu, kemudian sebar. Bukan sebar dulu baca. Baca dulu, agak-agak okey tak? Okey, boleh sebar. Tak okey, tak payah sebar, baca saja. Biarlah benda yang kita nak sebarkan ni benda yang ada manfaat tuan-tuan, bukan benda yang sia-sia, bukan benda yang boleh menjadi fitnah, yang boleh tersebar kepada orang, macam-macam jenis orang, yang nanti boleh menimbulkan apa dipanggil adawah wal baghdha, dalam Quran sebut, menjadi perbalahan dan pergaduhan sama manusia. Kita nak macam ni. Kita nak biarlah media sosial yang kita gunakan itu biarlah ada manfaat kepada sesama kita. Kerana apa? Kerana Nabi SAW menyebut dalam sebuah hadis, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia ialah yang memberi manfaat sesama manusia. Jadi kita nak biarlah kita ni menggunakan media sosial ni, biarlah orang nampak kita guna media sosial untuk manfaat sesama manusia. Bukan kita guna media sosial untuk menyebarkan fitnah yang kalau kata orang kampung saya, mengkacuk adukkan manusia. Itu dia. Itu yang tak mahu tu.
Jadi kita tak maulah ya kita menggunakan media sosial ini untuk ya menyebarkan perkara-perkara yang tidak benar, menyebarkan fitnah, kan, menyebarkan provokasi. Kita tak mau. Kita nak biarlah media sosial ni kita sebarkan isi kandungannya yang memberi manfaat kepada sesama manusia, yang memberi peringatan sesama manusia, yang memberi ilmu sesama manusia. Yang itu tak mau. Bukannya yang konten-konten ataupun bahan-bahan dalam media sosial itu kita sebarkan tujuannya apa? Kita nak tunjuk, nak action, nak riak, yang mana menimbulkan rasa cemburu, rasa iri hati kepada orang lain. Bahawa sebab tu kalau kita ni media sosial ni ya, tak perlulah kita nak terlalu dedahkan diri kita, terlalu exposekan diri kita, sebab manusia ini penerimaannya berbeza-beza. Ada yang suka, ada yang tak suka, ada yang benci, ada yang menyampah, ada yang meluat. Jadi lebih baik kita dalam media sosial ni kita lebih kepada menyampaikan perkara-perkara kebaikan. Jadi mudah-mudahan manusia yang membaca media sosial kita akan menerima dengan baik dan menyebarkan perkara yang baik itu kepada orang lain, supaya dia jadi manfaat dan dia boleh jadi rantaian pahala. Rantaian pahala itu maksudnya pahala tu mengalir daripada satu orang kepada satu orang yang lain. Jadi dia akan jadi pahala, rantaian pahala yang berganda-ganda sesama kita. Itulah harapan kita. Mudah-mudahan tuan-tuan ya kita menggunakan media sosial ini untuk kebaikan masyarakat kita, sesama ahli masyarakat kita, dan janganlah sampai media sosial ini menjadi punca retaknya hubungan sesama kita, renggangnya silaturahim sesama kita, ya tandusnya ya semangat Esperedico. Kan saya ingat dulu beberapa tahun yang dahulu Datuk Ketua Polis ketika itu, KP ketika itu Datuk Seri Zulkifli selalu dalam ucapan perhimpunan bulanan dia menyebut Esperedico. Tiap ucapan mesti dia sebut perkataan Esperedico. Kalau pegawai anggota ni tahulah apa makna Esperedico tu. Tapi kalau kita orang awam ni mungkin kita dengar macam apa benda Esperedico. Esperedico ni kalau bahasa agama dia silaturahim. Jadi kita biarlah kita menggunakan media sosial itu untuk mengeratkan silaturahim sama kita, menguatkan semangat Esperedico sama kita. Bukannya merenggangkan hubungan silaturahim sama kita, menjarakkan, mengurangkan ataupun mentanduskan semangat Esperedico sama kita. Jadi itulah dia sikit sebanyak tazkirah Jumaat yang mampu kita kongsikan. InsyaAllah kita akan bertemu pada tazkirah yang akan datang. Yang baik dari Allah SWT, yang kurang itu saya mohon maaf dari Allah SWT, dari Nabi SAW dan dari tuan-tuan yang berterus sekian. Wallahu rasuluhu a'lam. Barakallahu fikum. Qul qala sa'atu fa'zimili wa lakum. Wabillahi wa taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.